Salah bagi doktor. Tidur ke? Salam ada dah. Okay. Hari ni hari Ahad kan? Kot ada yang masih di katil tu sambil-sambil boleh lah. But make sure all the materials are with you lah. Ada pen, nak catat, ada calculator especially untuk mengira. Right? So untuk hari ini kita akan continue the lectures lah basically. Last week, if I'm not mistaken, kita habis cover chapter capacitor kan? So, untuk hari ni, kita akan continue with inductor lah. Alright, let me share the slide with you first. Okay, so semua boleh tengok slide saya ni? Nampak Nampak. Okay. So, sini pun kita dah cover sehingga sinilah hari tu. Tapi kita tak buatlah exercise, you can do it on your own. And then boleh check lah jawapan dia, memang itulah jawapannya. Jawapannya takkan silap. Kalau you tak dapat, you cuba dan tak dapat jawapan sebagaimana yang ada dalam slide ni, maksudnya you salah buat lah. Ada mungkin parts of your calculation is wrong somewhere, so you need to recheck, or you can snap the calculation and WhatsApp me pun saya boleh tolong check kan. Contohlah kan, kalau dah buat sampai 4-5 kali keluar jawapan yang sama tapi tak sama dengan dalam slide, tu mungkin boleh tanya saya and check lah, takut ada kat mana-mana tersilap kan. Apa cakap tu? Okay, so saya continue Untuk hari ni kita akan cover inductors lah. Alright, so we have look into the capacitor sebelum ni. And untuk inductors ni basically dia punya content on what we are going to cover is basically more or less the same lah as capacitor. We will look into dia punya working principle, and then the equations yang diperlukan, yang perlu digunakan related to inductors. And then we will look into some examples how to apply the equations. And then later on we will also look into how to solve the circuit if the inductors in series or parallel connection. Okay, tapi yang tu nantilah kita go for introductions of the inductors first lah, tengok working principle dia macam mana. Okay, so inductor as compared to capacitor, inductor is a passive element which is designed to store energy in its magnetic field. So kalau you tengok kat sini, this is the main difference between inductor and capacitor. Both are energy storage elements, but the difference is that in capacitor, dia simpan energy dalam electric field. Okay, bila ada plate tu kan. Kalau inductor, dia simpan energy dalam magnetic field. Okay, that's the difference between C and L lah. Contoh in case ada theoretical question dalam test nanti kan. Explain the difference between
capacitor and inductor. So you know lah the difference between these two, dia elemen penyimpan tenaga, tapi capacitor simpan dalam electric field, inductor simpan dalam magnetic field. Application dia numerous lah, banyak dalam power supply, transformers, electric motors, macam-macam lagi. And we can consider any conductor of electric current has inductive properties and may be regarded as inductor. Kenapa? Sebab inductor ni they can be built as simple as a conductor wire. You pusing-pusing-pusing macam tu, tengah dia tak ada apa-apa pun masih is a type of conductor. Is air core conductor lah. Core dia tu kita panggil udara lah dalam dia tu kan. So core material can be different. So these are the construction of the inductor. So we have a core material with a cross section A, and then we have a number of turns. Coils tu you turn berapa kali, and then the length L. Alright. Kenapa perlu ada measurement ni? Benda ni relates with how you can come up with the value of L later on. Tapi kita belum tengok lagi parts tu lah. Okay, so there are many types of inductors available. Air core inductor ini yang macam saya cakap tadi. Can be as simple as a conductive wire, you pusing-pusing-pusing banyak kali, dia boleh jadi magnetic kat situ kan. So kat tengah dia ni memang nampak macam tak ada apa-apa lah, udara lah sebenarnya. So it is an air core inductor. So it can be iron core inductor, contoh macam dalam ni. It can be ferrite core inductor, nombor 3 ni, and so on lah. Contoh-contoh inductor yang lain, pelbagai bentuk, depends on the application. Okay, so let's look at the working principle. Macam mana inductor ni berfungsi. So for a linear inductor, the instantaneous voltage appearing across the inductor terminals is directly proportional to the rate of change of the current through it. Okay, so dia nak bagi tahu kat sini, voltage adalah proportional to the rate of change of current. Rate of change of current is dI dt. So instantaneous voltage V lah. V adalah proportional to dI dt. Okay, and for a non-linear inductor, terminal voltage is a non-linear function lah of a rate of change. So kalau untuk case linear, yang merah ni lah, dia punya the graph is like the red one. So we have a V, y-axis, x-axis is dI dt. So the slope over here of the red lines over here is L. Right. So based on that definition, voltage is untuk linear inductor lah, sebab untuk kita punya chapter 1 ni, bukan chapter 1 je, untuk the whole course, we focus only on the linear inductor. Right. So for linear inductor, these are the first equation that you need to know lah. V equals to L dI dt, where L is constant proportionality called the inductance, and L in MKS unit is volt per ampere second. This is coming from the equations lah. V equals to L dI dt. So rearrange the equation. L equals to V divided with dI dt. So V is volt, dI dt is ampere per second. Okay, that's why you can get volt per ampere second. SI unit kita guna Henry lah. Atas ni kita tak guna, kita guna Henry. So for convenience, the time T is sometimes drop, and equation di atas, nak senang kita hafal yang ini. V equals to L dI dt. This is the first equation lah basically yang you perlu hafal, that you have to memorize for inductor. V equals to L dI dt. Okay, and the inductance L is actually depends on the physical dimension and the construction.
And this is the equation. Kalau untuk capacitance sebelum ni pun kita ada epsilon A divide with D kan. Untuk L ni kita ada equations ni. L equals to N square mu A divide with L. N is number of turns. L is length. A is cross-section area. Mu is permeability of the core. Core dia ni. So different material will have different value. Right? So from the formula, from this formula lah basically, how to increase or decrease the value of L ni depends on the equations dalam ni. If let's say you want to increase L, it will be increased when you increase N, number of turn you increase because it is up here, ataupun you cross-section area tu you increase, or you reduce the length. Okay, and L will decrease when number of turn, if you decrease that one, cross-section area you decrease, or L you increase. So if let's say there is a theoretical question asking you how to increase the inductance value, ni lah guna yang ni lah. How to increase is you can increase number of turns or increase the cross-section area, or decrease the value of L, length, or lagi satu ni guna permeability ni lah, ataupun use permeability with a higher value. Kalau yang decreasing the L, ini kat bawah. So dia depends on the equations lah, right? And typical inductors have inductance value ranging from microhenries to 10 of henries. Can be fixed or variable. The core can be made of iron, steel, plastic, or air. And this is the circuit symbol. Following passive sign convention. Kalau arus masuk ikut sini, positive, from positive terminal to negative terminal. Okay. Ini kita baru guna equations V equals to L didt lah. Kalau tak, kita kena letak negatif. Right? As this one. Okay. V equals to L didt. If following the passive sign convention, masuk ikut positive terminal, keluar negatif, we have V equals to L didt. If the current is coming from the negative terminal, going out from the positive terminal, then we have to put the negative. So, V equals to L didt tadi adalah, ini adalah voltage to current relationship. Voltage dalam sebutan current. So sekarang ni kalau kita nak tukar, nak cari current dalam sebutan voltage. So what we can do is the same method as capacitor sebelum ni, rearrange the equation. So dia jadi V dt equals to L di. And then di equals to, rearrange di, L bawa ke sebelah sini, dia jadi 1 over L V dt. So in order to get the function of I, we integrate both sides. Left side kita akan dapat I, right side 1 over L is constant, letak keluar. So what we just need to integrate is V dt. Okay, but make sure when you do the integration, there's supposed to be the initial value, where if you integrate this from 0 to t, this is, you need to add I at time 0. Okay, I pada masa kosong. Depends lah, kalau kat sini start pada masa 5 second, then I at times 5 second. Okay, macam yang kita buat latihan untuk kapasitor. Right, so this is the equation for, digeneralkan lah. Saya ni saya letak kosong. So depends, okay, on the value needed for the question. This is another equation, the third equation lah. First equation tadi yang ni. Second equation is L equals to N squared mu A divided with L.
And this is the third equation. Okay. And the next equation is power lah. Power V times I. But right now, our V can be represented as L di dt. So that's why your equation jadi macam ni. Okay. And then the energy, W ataupun E. Okay. Is the integration of the power dah. So you integrate power dt. You substitute power with the above equation macam ni. Li di dt ni. You can remove yang ni. L bawa keluar. Integrate this one. Okay. Okay. Let me show you lah once again. P equals to V times dengan I. But V, we know that V equals to L di dt. We can substitute. This is equation keempat untuk power. And so equation kelima untuk energy, W. W is the integration of P dt. So you just substitute this equation, Li di dt times with dt lah yang ni. So here you can cancel out over here. So L bawa keluar sebab constant. Yang you perlu integrate cuma I di. Okay. So usually kita integrate from 0 to t lah. And then bila you integrate I, you can get I square over 2. You can substitute from 0 to t. So yang ni later on jadi 1/2 L I kuasa 2. T dia tu dekat dalam pada masa T minus with I pada masa 0 kita consider 0. That's why we can get Li squared. So this is our fifth equation untuk energy. W equals to 1/2 Li square. Okay. Soalan proving the equations tak ada dalam I'm not sure for the BEV, tapi untuk BEJ sebelum ni soalan proving the equations tak pernah keluar. Okay, sebab this subject the course learning outcome is C3, which is the application. Basically soalan yang keluar akan berbentuk apply. Maksudnya dia bagi statement, value L berapa, value I berapa, then you need to apply these equations. Maksudnya daripada P nak keluarkan W, lepas tu kena integrate satu-satu sampai keluar macam ni tak ada. Okay, unless it's the question asks you to, tapi bukan in terms of to prove the equation. Maksudnya daripada P ni come up with the equation for energy, tak ada. Okay, tapi lebih kepada apply. Maksudnya contoh dia bagi value. Dia tak bagi value W, dia tak bagi value P. But question bagi you value, katakan value I. Dia bagi value I, from value I you boleh kira V. Sebab this is the equations untuk kira. Dia bagi value I dengan L, katakan. So you differentiate the I, you times with L, you got V. And daripada V, you can actually calculate P. Right? Sebab V yang you dah kira ni, darab je dengan I yang dia bagi. Dapatlah P. And then to get W, basically you just integrate P yang you kira di atas ini untuk dapatkan energy. Okay, dia macam implementation of the equation lah. But as long as you know the basics, sebenarnya tak sukar lah. Tak sukar mana pun. Okay, cuma saya nak bagi tahu kat sini definition macam proving the equations W sama dengan 1/2 Li square tu tak ada. Okay, dia lebih kepada apply. Nanti kita tengok contoh lah. Alright, important properties of the inductors. Kalau current ni constant,
Okay, katakan sini current ni dia tak berubah terhadap masa. Okay, kalau current tak berubah terhadap masa, so equations ni jadi tak valid lah. Okay, voltage across in inductor will be 0. Okay, and in this case, the case DC lah. Kalau current ni tak berubah terhadap masa, maksudnya you have a fixed current value. 10 ampere, 1 ampere, 100 ampere contoh. So when the current is fixed, constant, DC, V equals to 0. That's why dalam keadaan DC, inductor akan act as short circuit. Short circuit ni maksudnya voltage dia kosong bila short circuit. And the current through an inductor cannot change instantaneously because dia perlu continuously. Okay. And the ideal inductors does not dissipate energy. It takes power from the circuit, masa dia storing the energy, and then it delivers back to the circuit when returning previously stored energy. So that's basically the properties of an inductor lah. Okay, so application untuk guna equation yang kita dah belajar. So far kita ada equation pertama, L equals V equals to L di dt, and we have second equation, L equals to n square mu A divided with L. Third equation, I equals to 1 over L integration V dt plus I0 lah kalau you start 0 to t. And fourth equation is your P L di dt, Li di dt lah, ataupun you nak letak I kat belakang pun boleh. And then our fifth equation is W ataupun E, 1 over 2 Li square. So, kita ada 5 equation yang kita perlu tahu sama dengan kapasitor. 5 equations kan, cuma kapasitor lain lah equations dia. The current through 0.1 Henry. So hash diberi 0.1 Henry. Hash, bukan hash. L diberi 0.1 Henry. I diberi juga 10 T exponential negative 5 T ampere. Find the voltage across the inductor and the energy stored. Okay, dia nak V. So equation mana nak pakai? You ada L, you ada I. Which equations that you need to use? Equation first. Yeah, equation first. So apply je. V equals to L di dt. To L 0.1. Di dt tu d dt, I dia adalah 10t exponential negative 5t. So sekarang ni you punya equations ada two different terms of t. Ada dua sebutan. So ini you kena guna u v prime plus vu prime, product rules tu. Okay. So kalau dekat sini, untuk case ini nak differentiate, katakan kita pecah u sama dengan 10t, u prime ni du dt lah maksudnya. U prime sama dengan 10. V katakan exponential negative 5t, V prime sama dengan negative 5 exponential negative 5t. Okay, so 0.1 dia punya differentiation, you kena buat u v prime plus vu prime kan. U darab dengan v prime, so 10t multiply with negative 5 exponential negative 5t plus vu prime exponential negative 5t darab dengan 10. Okay. So yang ni 0.1, 10t darab negatif 5, so berapa ni
negatif 50. T exponential negatif 5T. Ni expand. Ni pun tambah dengan 10 exponential negatif 5T. So don't forget you have 0.1 kat depan. 50 darab 0.1 you dapat 5 kan? Negatif 5. Negatif 5T exponential negatif 5T plus with 0.1 times with 10 is 1 lah. So hilanglah 10 kat depan tu, negatif 5T. So you can factorize this. Exponential negatif 5T yang tinggal cuma 1 on this side minus with 5T. Negatif 5. You nak letak negatif 5T tambah 1 pun boleh. Ni dia volt. So this is how you can get the voltage. You kena do the differentiation lah dekat sini. Okay. Ada soalan? Ni kalau tak ingat kena balik buat revision balik. Macam mana nak buat product rules untuk differentiation. Okay, doktor. Any question so far? Tak ada eh? Okay, doktor. Boleh. Tak ada, Min. Tak ada. Tak ada orang jawab, saya consider tak ada lah tu. Lepas tu, soalan kedua tak habis lagi ya. Baca soalan betul-betul. Energy stored. So, dia nak energy, W ataupun E. Terpulang pada you nak pakai unit mana. Ada certain orang pakai E, ada certain orang pakai W. Kalau saya prefer W lah. W equals to 1/2 Li square. This is the equation. So, you just implement je. W sama dengan 1/2 Li kuasa 2. 1/2 L diberi 0.1, I diberi berapa? 10T exponential negatif 5T. So kuasa 2 kan dia. 1/2 0.1, 10 kuasa 2 100. T kuasa 2 lah. Exponential negatif 5T kuasa 2, exponential negatif 10T. Okay, and then you simplify lah. 100 times with 0.1 is 10. 10 divided by 2 is 5. 5T square exponential negatif 10T joule. Okay. So ini dalam sebutan T. Kenapa? Sebab dia tak mention, dia minta energy value at what time. So kalau dia minta at what time, you kira lah. Katakan dia minta find the energy stored at time 5 second. So T ni ganti dengan 5. Kalau dia minta at 1 second, T ni ganti dengan 1. Okay, so you tekan calculator, you akan dapat fix numbers. Nombor bulat, nombor lah nombor. Bukan dalam sebutan T, and unit is still joule. Okay, so soalan energy ni, dia boleh tanya macam tu. Mungkin dia tanya straight je, tanpa bagi tahu pada masa apa-apa. So kalau dia tak bagi tahu, unless your I ni adalah constant, you memang akan dapat energy dalam sebutan T lah. Alright. So lagi satu dia boleh minta pada masa T 1 second. And lagi satu dia boleh juga minta find the energy at time 1 second to 5 second. Dia minta pula dalam range 1 ke 5 second. So macam mana nak kira? Kalau yang tu, you kena go for power dulu. Cari P. Lepas cari P, you integrate W. Yang mana masa integration tu, you buat dia punya low limit dengan upper limit 1 dengan 5 lah.
Okay. If not, then just straight away masuk dalam equation nombor 5 ni. Okay. Baru sebut ni dah keluar ada soalan macam ni. Example 1.11. Find the current. 5 Henry. Ini dia bagi inductor value. If the voltage across is, dia ada dua sebutan. For t less than 0, it is 0. For t more than 0, it is 30 t square. Okay, this is the equation for V. Then dia suruh cari current. Nak guna equation mana? Equation 1, 2, 3, 4, 5. Yang tadi ni. Equation 1, 2, 3, 4, 5. 3 kan? So, I equals to 1 over L integration from 0 to t v dt plus I at time 0. Okay. So 1 over 5 integration from 0 to t v dia 30 t square dt tambah I0 berapa? 0. Dia dah bagi kosong. Okay, sometimes dia tak bagi equation macam ni. Dia bagi equation atas je, lepas tu dia mention, assume the initial current is 0. Pun letak belakang ni lah, kosong. Okay. But just bear in mind lah, it is possible to have other value than 0 sebenarnya. So that's why bila buat latihan, always practice to use this equation instead of you terus hilangkan belakang ni. Sebab ada time dia value dia bukan kosong, so you kena letak. Alright, so seterusnya 1/5. You nak keluarkan 30 dulu pun boleh. Kalau tak nak keluarkan pun tak apa. Teruskan sahaja dengan integration. 30 T kuasa 2. Integrate jadi apa? T kuasa 3 divide with 3. Right. Integration you tambah 1. You divide with the new power. Then from 0 to t. Yang belakang ni lebih lah. So kat sini 1 over 5. Kat dalam ni dah jadi 10 t cube t0. Gantilah dengan t. And then lagi satu minus with lower limit dia 10 darab dengan 0 kuasa 3. 1 over 5. 10 to the power of 3 to the t to the power of 3 t cube. So belakang ni kosong lah sebab ganti dengan kosong kan. So 1, 2 t kuasa 3 ampere. Dah dapat current value. Okay. Sudah answering the first part of the question. Lepas tu second, dia minta find the energy stored within 0 to 5 second. Ini yang saya cakap tadi, dia ada limit. Yang tadi dia minta je apa energy. So you terus kira W equals to 1 over 2 Li square. Sekarang ni dia tak minta the general equation for energy. Dia minta energy antara 0 ke 5 second. Berapa energy dia? So bila you kira, make sure kalau dia sebut second dalam tempoh apa, pada masa berapa, yang ni maksudnya output you nanti bukan lagi dalam sebutan T. Memang akan ada value. Value lah 100 joule, 50 joule, up to the question lah, depends on the equation. So in this case, disebabkan dia ada skala ni, lower limit and upper limit, what you need to do is instead of applying equation nombor 5 yang 1 over 2 Li square tu, you can use, you cari dulu P. P equals to V times I. So V diberi 30 T kuasa 2. I yang you kira 2 T kuasa 3. So bila you darab 2 ni, you dapatlah 60 T kuasa 5. This is your P. So how to get W? W is integration of P. Macam ni, integration. So masa integration ni, you letak limit dia. 0 ke 5 second. Sebab soalan minta macam tu. 0 ke 5 second. So yang you perlu integrate is 60T to the power of 5. Integrate, you akan dapat 60
T to the power of 6 divide with 6. So yang ni dapat 10 T kuasa 6. Ganti dengan upper limit dia 5. Faham ke tak ni? Yang ni boleh Ya, Ah. tulis balik. Ya. Tak faham ah. Aduh. Okay. So yang current ni okay. Yang kadang okey lah. So seterusnya P equals to V times I. V 30 T kuasa 2 diberi dalam soalan dan I adalah yang kita kira lah 2 T kuasa 3. 30 darab 2, 60. T kuasa 2 darab T kuasa 3, T kuasa 5. Kita tambah kan 2 tambah 3. So dapat ini unit dia watt. Okay. P masih dalam sebutan T. Okay, bila you nak kira W, sebab sekarang ni dia minta between 0 to 5 second, W, general equation dia integration of P dt. So in this case, you have to integrate from 0 to 5. Sebab you nak tahu berapa value dia dalam tempoh 5 saat ni. P adalah 60 lah, 60 T kuasa 5 dt. So because of that, you integrate lah. 60 T kuasa 5, integration, you get 60 T kuasa 6 bahagi dengan 6. Lower limit 0, upper limit 5. So, yang tinggal cuma berapa ni? 10 kan? 10 T kuasa 6, 5 kosong. So, 10, 5 kuasa 6 tolak dengan 10, kosong kuasa 6. So, yang di belakang ni kosong lah. You supposed to get this value lah. Tekan calculator tu. 156.25 kilojoule. Dapat tak? Yep, medium. Dapat. 5 Dapat. kuasa 6. 5 kuasa 6 darab dengan 10. So 156.25 ataupun you nak letak 156.250 joule pun okey juga. Okey, kejap Okay, so kalau ikutkan disebabkan limit yang dia bagi ni sebenarnya orang kata apa? Sebab dia start from 0 kan, 0 to 5 second. So you boleh je sebenarnya guna equation W equals to 1/2 Li square. Okay. Lepas tu cari pada masa 5 second. Boleh juga. Sepatutnya dapat jawapan yang sama lah. Saya tak try, but I think you should get the same answer. Contoh kita buat ni. Kalau I sama dengan 2T kuasa 3, 1/2, LU dapat 5, I adalah kuasa 2 ni jadi berapa? 4. I kuasa 6. Lima kali 4, 20. Bagi 2, 10. So 10 T kuasa 6. So W pada masa 5 sama dengan 10, 5 kuasa 6. So sama je dengan ni. Dapat juga jawapan dia lah. Sebab dia dalam tempoh 0 ke 5. Kalau dia minta 1 ke 5, then this equation cannot be applied anymore. Okay. That's why the easiest option untuk you daripada takut tersilap, saya rasa the easiest way to do bila ada senggat macam ni adalah
do the integrations. Okay. It is clear cut lah what to do step by step. Yang ni takut you tersalah letak ke ataupun nampak macam senang sebab soalan dia 0 ke 5 second. Kalau 1 ke 5 second, I think it's going to be different lah the value. Okay, aku keluar balik graf ni. Example lagi ni. Banyak betul example hari ni. Dah pukul berapa ni? You all kena bagi tahu saya masa tau. Saya once dah buka sharing ni, saya dah tak nampak dah pukul berapa. Kalau tengah hari pun sampai tengah hari lah. Okay. So, yang ni pun implementation yang sama macam kita buat dalam capacitor. Untuk capacitor sebelum ni. Okay. Beza dia sekarang untuk inductor. So, kalau you perasan, dia punya types of question pun almost similar. Dia bagi waveform sama ada current ataupun voltage. And then dia bagi value inductor lah. Kalau sebelum ni bagi value capacitor. Kalau dia tak cakap kat sini, you tengok kat sini. Kalau dia bagi circuit lah, dia akan tulis lah berapa Henry. Macam ni 0.5 Henry is given to you the value of L. And then given also initial current 0 ampere. Voltage terminal is like this. Okay. So dia minta I. You nak kena cari V. So ini complicated lah. Ini yang melibatkan integration tu Yang equations mana? I equals to 1 over L integration from 0 to T V dt plus I 0. Equations ni. Sebab dia minta current dia bagi V. So ini macam biasalah. First step adalah you have to read the graph first. Baca graph. V. Graph dia. Nak tulis kat mana ni? Kat sini lah. Boleh V. So ada berapa sebutan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sebutan. 0 ke 1. Berapa value V? 5. 5. 1 ke 2. Negatif 3. 2 ke 3. Negatif 3. 5 balik. 5 okey. 3 ke 4. Negatif 3. Negatif 3. Sambung sini 4 ke 5. Oh, dah mengarut lagi. 5. 5 ke 6. Walaupun dia tak tulis tapi dalam gerah ada. So, negatif 3. Ini sebutan you. 5 negatif 3. 5 negatif 3. 5 negatif 3. Dia berulang. Okay. So, lepas dapat equation V, kita dah baca. Then we can implement this one. Tapi you kena implement satu-satu lah. Buat step by step. Okay. Okay, the first one. Let's say for 0 to T to 1. Okay, untuk the first one. Macam mana nak implement? I equals to, guna je equations ni. 1 over L integration from 0 to T V dt plus I at time 0. So 1 over L. L berapa? 0.5 diberi. Integration from 0 to T. V dia adalah 5 dt plus I at time 0. Dia bagi 0. So belakang ni you boleh ignore lah. Okay, integrate 1 over 0.5. Integrate ni 5. Integrate 5 dapat apa? 5t kan? 0 to t. Belakang dah hilang lah. Ini equations dia. So masukkan 1 over 0.5. 5t. Ni ganti dengan t. Dan lagi satu. 5 darab 0. Ganti dengan 0. T tu ganti dengan 0. So 5 bahagi dengan 0.5. Dapat berapa 5 bahagi 0.5. 10. 5 bahagi 1/2. So 10 lah. So sini jawapan dia 10t lah kan. 5t bahagi dengan 0.5. Kat sini dah cancel out lah. 0. 5 darab 0. 10t right? 10t ampere. Betul?
Betul. Okay. So, untuk kes ini, apa yang you perlu buat next adalah, in order for you to go to the next part, ingat kita perlukan value I pada masa 1 lah. So, in this case, kita cari dulu. Pada masa T kosong, I dia berapa? Ini I 10T untuk this part. So, I dia pada masa T kosong, I dia 10 darab kosong, kosong lah. Pada masa T1, I dia berapa? 10 darab 1. 10 ampere. Ambil. 10 darab 1. So 10 ampere lah pada masa T1. Kenapa nak kena kira ni? Ganti kosong dengan 1. Sebab nanti yang untuk 1 ni you akan kira untuk the next stage ni. Okay? Okay, next stage yang kedua. 4122. Okay? Masih implement equation yang sama. 1/L. Cumanya equation kita sekarang instead from 0, dia akan jadi from 1 lah. 2T V dt plus I pada masa lower limit ni, 1. So 1 divide with 0.5, integrate 1 to T. V dia berapa? Negatif 3. Tambah dengan I pada masa 1. Inilah value yang kita perlukan di sini, yang kita ambil daripada equation sebelum. So dia 10. Okay. So you follow, continue calculating 1/0.5. Integrate lah. Integrate negatif 3, dapat negatif 3T. Substitute from 1 to T. Kalau you tanya kat sini, kenapa doktor tak substitute from 1 to 2 je terus? Kita tak nak fix value. Kita nak value dalam sebutan T. Sebab in between 1 to 2, possible je untuk you cari 1.5. Pada masa 1.5 berapa? Kalau you terus letak fix value 0 to 1, you tak boleh kira lah. Sebab kita nak dalam sebutan T. Tapi for T more than 1. Okay? Sebab kita ada yang second senggat ni, yang sini. Sekarang kita kat sini. Right? So tambah dengan 10, jangan lupa belakang tu. So 1, 0.5. Ganti dengan T, negatif 3T minus with negatif 3 darab dengan 1 lah. Sini ada 1. Tambah 10. So in this case, 0.5 negatif 3T, negatif tambah 3 tambah 10. Okay, negatif 3 bahagi dengan 0.5. Negatif 6T kan? Tambah dengan 3 bahagi 0.5. 6. Tambah dengan 10 yang belakang tu. So finally you get the value 16 minus 60 ampere. 6T, bukan 60. 6T. Faham ke ni? Macam semua macam salah. Boleh sikit kan. Boleh follow sikit kan. Okay. Sebab equations ni pun tak susah. Dia just straight line kan. You tak perlu nak cari linear Y, nak 2 tolak Y1, cari C dan sebagainya. Dia just a straight line. So bila you integrate, dia terus jadi macam ni je kan. Ada tambahan T je. It is easier lah hopefully for you to understand. Okay. So disebabkan ini sebutan equations untuk tempoh selemasa between 1 to 2. So what you need to do, sebab you nak kira yang ketiga pula, what you need to do is basically you substitute juga macam ni. Cumanya sekarang ni you ada 2 sebutan lah, 1 dan 2. So T1, I berapa? Ganti dalam ni.
pada masa T1, kalau T ganti dengan 1, I dia 10 kan. So kalau you tengok kat sini, equation yang ni pada masa T1 dapat 10. You guna equations ni, pada masa T1 pun you dapat 10 juga. Itu menunjukkan equation you betul. Kalau you dapat lain, maksudnya salah. Okay? Sebab ini T1, you nak cari T pada masa you nak cari I, bukan T. Cari I pada masa T1 ni, you guna sebutan yang atas. Dapat 10. Lagi satu, you guna sebutan bawah. Tapi, you masih dapat I yang sama. That's how you can double check whether your answer is correct or not. Then, yang kedua, T pada masa 2. Gantilah kat sini. 6 darab 2, 12. So, 16 tolak 12. I sama dengan 4 ampere. Kenapa nak kira ni? Sebab ini kita akan guna untuk kita kira fasa ketiga. Okay, yang ketiga. Ini nombor 1, nombor 2. So, nombor 1, you tengok equation 1 lah. 2 dan ketiga. Okay, dia berterusan. Ha? Macam mana dapat 4 ampere tu? Kat mana? Macam ni. Guna equations ni. Kan kita kira untuk tempoh 1 ke 2, tempoh yang ni, 1 ke 2, equations I, ini I yang kita dapat ni adalah 16 tolak 6 P ampere. So, bila you ganti dengan 1, 16 tolak 6 dapat 10. Bila you ganti dengan 2, 16 tolak 12 dapatlah 4. Okay. So, kita nak go for the third senggat ketiga. Untuk yang ketiga, saya masih di slide ini, saya malas nak tukar. Sebenarnya kalau you buka slide ni, dekat dalam author tu, belakang-belakang ada jawapan sebenarnya. Cuma jalan kiranya mungkin singkat sikit lah. 4 between 2 to 3 ya. Yang equation I tu kenapa kita tak integrate I as a 10 tu kenapa kita tak integrate sekali? 10 kenapa kita tak integrate sekali? Yang ni sini, yang belakang ni. Ni. Yang equation ya. Sini. Sebab equation integration cuma bahagian depan sini saja. Okay, belakang ni adalah constant value pada masa kosong. Kita tak perlu integrate. Boleh Okay. Jangan pergi integrate pula. Yang equation ni bukan I kosong, dia I1 sebab dia sebelum dia. Ini sebab kita tengah nak cari kat sini. Yang ni kosong. Okay, faham. Kosong ke 1. Ini 1 ke 2. So sekarang kita tengah nak buat 2 ke 3. Okay, masih menggunakan equation ini. So I sama dengan 1/L. Integration kita sekarang daripada 2 ke T, V dt, dan initial value of current is I pada masa 2. Okay, kalau kosong, I pada masa kosong. Initial value dia. Kalau 1, I pada masa 1. Okay, 1/0.5 integration. So value V berapa pada masa 2 ke 3? Tengok balik yang you cari kat atas ni. Pada masa 2 ke 3, value dia 5. 5 dt tambah dengan I pada masa 2. What's the value? You tengok kat sini. I pada masa 2 yang dikira menggunakan equations sebelum. Yang kat sini. Equation pada masa 2. Dia guna yang sini. Yang atas ni kita belum cari equations dia. So, I pada masa 2 adalah 4 lah. Okay, 4 second. 4 second pula, 4 ampere. So, seterusnya, continue lah. 1/0.5. Integrate 5 dt, you dapat 5 t. 2 dengan t, dia punya senggat lower and upper limit, and then plus 4. 1/0.5.
ganti dengan T, 5T, minus with, ganti dengan lower limit, 5 darab 2. Tambah 4. So, 5 bahagi dengan 0.5 dapat 10 kan? 10T. 10 bahagi dengan 0.5, 20. So, simplify, you get 10T minus 16 ampere. This is the equations untuk 2 ke 3. So, dekat sini, kalau you nak kira dia punya value I. Pada masa T2, value I berapa? I dia, you gantilah dengan 2 kat sini. So, 20 tolak 16. 5 ampere. So, sama dengan you guna equation sebelum ni. So, that's how you know your equation is correct. Pada masa T3, I adalah 10 darab 3. 30 tolak 16. Dapat 14 ampere. Okay, ini untuk senggat ketiga. So, continue lah untuk senggat 3, 4, 4, 5 dan 5, 6. Okay, kalau dalam slide ni memang dah ada lah sebenarnya. Ini dia punya carian voltage. Ini macam yang saya buat sebelum ni lah. You dapat 10T, you ganti. And then ini adalah dia punya graf dia. Pada masa kosong, dia kosong. Pada masa 1, dia naik 10. So, this is the graph. So, linear graph 10T. Goes for between 1 to 2. You kira dapat 16 tolak 6T. Ganti value dapat ni. And this is the equations. 10. T2 dia jadi 4. Lepas tu, between 2 ke 3, saya buat sampai 2 ke 3 je. Kalau you tengok satu-satu ni, 10T tolak 16, gantikan dengan 2 dan 3, you dapatlah 4 dengan 14. So, initial value 2, 4, pada masa 3 dia naik jadi 14. Seterusnya, 3 dan 4. Okay, 3 dengan 4 ni saya tak tunjuk. You boleh follow kot step ni. Ada kat sini semua. Ini equation asalnya 1/L integration daripada start daripada 3 ke T V dt plus I at time 3. So equation dia negatif 3, L 0.5, I pada masa 3, yang ni lah yang ambil 14. Menggunakan equation sebelum. So do the differentiation. Okay, differentiate negatif 3 dapat negatif 3T. So ini dia simplify. Negatif 3 dia keluarkan. So tinggal T. Kat dalam ni cuma perlu ganti dengan T minus with 3. Okay. Then you simplify the equations. Dapatlah equations ini. Untuk tempoh 3 ke 4. Sama juga step dia. You ganti dengan 3. Ini 6 darab 3, 18. 32 tolak 18 dapat 14. And then diganti dengan 4. 6 darab 4, 24. 32 tolak 24, you dapat 8. Okay. So, 3, 4 di sini. Daripada 14, dia turun balik ke 8. So, dalam jawab soalan ni, dia dah tak buat lah. 4, 5, you boleh teruskan. 4, 5, you supposed to get the answer. Kalau 4, 5, from 8 dia, mana pen saya, dia naik balik ke 18. Cuba kira nantilah. Dia naik ke senggat 18, lepas tu nanti dia turun balik. Okay. Dia always macam tu lah makin lama makin naik. That's dia punya answer. Okay. Dia boleh teruskan soalan ini
pengiraan dalam slide ni cuma sampai 4. Saya buat sampai 3 je tadi. Boleh continue lah. Step dia, flow untuk kira tu sebenarnya kalau you tengok sama. Beza dia value je nak ambil kat mana. Okay. And then you just implement in. Ha? Boleh? Tadi Dr. Kiri nak tengah jawab boleh tak? Nak snap lah. Tadi yang Dr. Kiri tu. Nombor 3 tu. Ni. Okey, jap. Okay, dah thank you. Okay. Jumpa cari ke tak tu? Soalan saya kira dekat sini, lepas dekat atas ni, lepas tu kat bawah, lepas tu kat bawah, lepas tu pergi belah sini. Ada tulis Nak 1, 2, kena 3 cari. boleh susun balik Ha. Okay. So yang seterusnya ni saya tak buat tapi you boleh tengoklah dia punya flow dia tu. Okay. So itu contoh soalan yang minta you apply. Tapi sebab dia minta soalan find the waveform kan. Memang di hujungnya you perlu lukis lah dia punya final output dia macam ni. You kena lukis. Okay, you tak boleh letak jawapan sahaja. Memang soalan dia minta find the waveform. So you have to draw the circuit. Guna je lah equations yang you ada tu. Lagipun memang dah diberikan and you know the linear circuit memang just straight je. Kalau you tak sure, you just use the equation, gantikan dengan value kat tengah-tengah in between. Contohnya 0 to 1 tu you ganti dengan 0.5. Kalau you nak try double check lah betul ke tak dia straight line. Okay. Itu sahaja. Kita ada masa lagi ke untuk saya? 36. Not sure whether. Oh, yang ni sikit je. So kita akan kenapa saya tak buat ni? Oh, ada. Well, I'm going for the last example over here for today. Soalan ni, draw the waveform of energy. The E atau W lah. For the current flowing. Dia dah tak minta dah voltage. Dia bagi current. Dia bagi L. Dia bagi I. Dia tak minta V. Dia suruh you lukis energy W. Ambil. Macam mana nak lukis tu? Okay. So, sama step dia. First step. Baca graf juga. So, yang ni sebabkan dia linear, lebih senang kalau you guna koordinat lah. 1, 10. Yang ni 2, 0. 3, 10. 4, 0. So what you need to do untuk baca current ni, sebutan dia akan ada 1, 2, 3, 4. 0, T, 2, 1. Okay. So 10 minus 0 divide with 1 minus 0, T plus C. Sama dengan I equals to 10T plus C. You boleh ganti guna koordinat ini ataupun koordinat yang kedua ni. Katakan saya cari guna koordinat yang first. Pada masa T kosong, I dia kosong. I kosong, 10. T dia kosong. Tambah C. So C sama dengan kosong lah kat sini. Untuk kes ni. So 10 T sahaja. 10 T ampere. C dia kosong. Yang kedua, between 1 to 2. 1 ke 2, guna Y equals to MX plus C juga. 0 tolak dengan 10, bahagi dengan 2 tolak 1, T plus C. So in this case, I sama dengan negatif 10T tambah C. 2 tolak 1, 1. Negatif 10T bahagi dengan 1. Negatif 10 lah. Yang ni you boleh tukar dengan koordinat. No, yang ni ataupun koordinat yang ni. Katakan saya guna the first coordinate. So, I dia adalah 10 pada masa T1. Tambah C. So, C di sini adalah
10 tambah 10, 20. So equations dia adalah negatif 10T tambah 20 ampere. Okay. Itu equations untuk yang kedua. Yang ketiga adalah antara 2 ke 3. Ni. Masih linear circuit. Second Y2 10, Y1 0, X2 3, X1 2. T tambah C. So equations ini dia akan jadi I sama dengan 10T bahagi dengan 1, 10T lah, tambah C. Untuk kes ni, you boleh guna koordinat sini 20 ataupun koordinat 310. Katakan saya guna 20. So, I dia 0 pada masa T 2 second tambah C. So, C adalah negatif 20. Ini 10T tolak 20 ampere. Dan jangan lupa ada lagi satu antara 3 ke 4 T. So 0 tolak 10 divide with 4 minus 3 T plus C. Okay. So I dia negatif 10T bahagi 1 is negatif 10 lah. T tambah C. You can use either 310 or 40. Katakan saya guna 310. So 10 equals to negative 10. T dia adalah 3 tambah C. So C dia adalah 10 tambah 30, 40. So di sini negatif 10T tambah 40 ampere. So saya dah selesaikan bacaan untuk current. Ada 4 sebutan, which is 10T, negative 10T plus 20, 10T minus 20, and negative 10T plus 40. Saya baru baca I. So seterusnya, what can I do next? You boleh buat step by step. Daripada I, you nak cari V dulu. Lepas cari V, you nak cari P. Boleh. Ataupun you straight away je guna equation W atau E equals to 1/2 Li square. So, in this case, W akan jadi, ada 4 sebutan jugalah. Itu dia simplified sangat. So, saya nak tulis mana? Kat sini muat kot. So, W sama dengan 1/2 Li squared. So, what I should do, you kira satu persatu senggat lah. For mula-mula, for 0 to 1, W equals to 1/2 Li squared. So 1/2, L dia 0.5, I dia untuk the first one is 10T. Okay. So 0.5 darab 10 is what? 2. Oh, lupa. 10T kuasa 2 ni mana? 1/2, 0.5, 100 T square. Okay. So ni 50 bagi 2, 25 lah. Okay. 25 T kuasa 2 Joule. Okay. Ini equationsnya untuk 0 ke 1. Seterusnya, for 1 to 2, W sama dengan L
1/2 Madam, Li. Ya. yang 25 tu bukan 0.25 lah. 0.25. 100 darab 0.5 bagi 2. 25. Awak letak 10 100 tau sebab 100 10 kuasa 2 ni. 10 kuasa 2 dia jadi 100. 100 darab 0.5 bahagi 2. Dapat tak 25? Ke saya salah kira ni? Kalkulator saya. Dapat madam. 100. 25 25 T square joule. Lepas tu 1/2 you gantilah pula value L dia 0.5. I dia berapa ni? Negatif 10 T tambah 20. Jangan lupa square kan dia. Okay. 1/2 0.5 square ni jadi apa 100 T kuasa 2 tambah, macam nak congak 10 dulu 200 tolak 400 tambah 400 tolak 400 T. 100 T kuasa 2. Siapa pandai congak ni? Ni, negatif 10 T tambah 20. You gunalah kaedah mana you tahu nak expand kan dia. 10 T tambah 20. Kalau kuasa 2. Ni kan, you darab macam ni kan. So, negatif 10 negatif 10, 100. T kuasa 2. So, yang ni dengan yang ni tolak 200 T. Itu yang ni pula. Tolak 200 T tambah 400. So, you dapat ni lah. 100 T kuasa 2 tambah 400 tolak 400 T. Then, darablah setiap satunya dengan 0.5. Lepas tu bahagi 2. Then, you should get 25 T square minus 100 T plus 100. Ini unit joule. Ini equation untuk 1/2. Okay, yang ketiga pun samalah, follow dia punya step 2. Satu per 2, 0.5. I, U untuk sela masa ketiga adalah 10 T tolak 20 kuasa 2. 0.5. 100 T kuasa 2 tolak 400 juga kot. T tambah 400. Dia sama kan? Ini. Kalau expand. So this one you'll get the same. 25T square minus 100T plus 100 joule. Cuba kira kalau tak dapat tu try double check balik. And last kali untuk 3/4 W sama dengan 1/2 Li square, 1/2 L 0.5. I dia negatif 10 T tambah 40 kuasa 2. 100 T kuasa 2 negatif 800 T tambah 1006 40 dan 40. 1600 I think so lah. So you kira balik 25 T kuasa 2 nanti tolak 200 T tambah 400. Okay, ini joule. Ini untuk sebutan keempat. 1, 2, 3, 4. So, bila you kira
you dah dapat dia punya general equations. What you need to do is, in order for you to draw the graph, sebab dia minta draw the waveform, okay, so dah ada kuasa 2 kan. Kalau linear circuit, kalau T sahaja, okay lagi dia jadi linear. But sekarang ni dia jadi T kuasa 2. Lepas tu ada T. So, kalau you tak tahu nak kira, nak gambarkan bentuk dia tu macam mana, you substitute with the value. Okay. Contohnya tadi kan, untuk 0 ke 1 tadi tu, for T0 to 1, apa equations dia? 25 T square kan? So you try kira lah pada masa 0, 0 to 1, 25 T kuasa 2. So pada masa 0, W dia ataupun E dia adalah 25, 0 kuasa 2. Kosong lah. Pada masa T, nak tahu tengah-tengah dia berapa, you cuba ganti 0.5. W sama dengan 25, 0.5 kuasa 2. Dapat tak 6.25 ni? 0.5 kuasa 2 darab dengan 25. 6.25. So untuk T1, W dia sama dengan 25 darab 1 kuasa 2. 25. Ini equations dia. Ini value dia lah kalau you kira guna calculation. Sama juga dengan seterusnya. Senggak seterusnya antara 1 ke 2 ni you boleh guna equations kedua ni. Guna equations ni ganti value pada masa T1, T1.5, T2. So jawapan dia memang akan jadi macam ni. And then dia berulang. Walaupun equation dia lain, nanti you akan dapati dia punya bentuk tu berulang. Bentuk yang sama. Okay, this is how you know how to draw the graph lah. Sebab based on the sebutan, kalau you tak familiar, you tak akan tahu itu graph T kuasa 2 tu graph dia macam ni. Okay, so kalau you tak tahu, macam linear circle, it's okay kalau T sahaja, kita tahu itu linear circle. So it is easier untuk lukis. Bila melibatkan T kuasa 2 dan T kuasa 3 seterusnya, if you are not confirm with how the shape of the waveform should be, so what you need to do is you substitute any value. Dengan syarat you substitute equation yang betul lah. Yang ni equation yang pertama tadi kan. Kalau you nak tukar 1 ke 2, equation kedua. 2 ke 3, you kena guna equation ketiga. 3 ke 4, you kena guna equation ke 4 lah. Okay, ini dia buat separuh je, memandangkan kalau you continue pun, you will get the same pattern. Okay, even though the equation, kalau you tengok, ini equation nombor 1, ini equation nombor 2, ini equation nombor 3, dan ini equation nombor 4. Nampak macam lain equations ni. Tapi bila you substitute, sebenarnya you dapat value yang lebih kurang sama. 0, 6.25, 25. 6.25, 0. Lepas tu dia naik balik. 6.25, 25. Tu 6.25, 0. So you try letak dia punya dot tu. You should know lah. You should see the pattern. Kalau you tak sure, ini nak straight line ke? It's not going to be straight line lah sebenarnya sebab T kuasa 2 kan kalau you fikir logik. Tapi kalau you tak sure, you cari lagi. Mungkin pada masa 0.75. Cuba tengok value dia dekat berapa. So at least you get the idea of how the pattern should be. Okay, so far sepanjang saya buat example, saya tak jumpa lagi lah yang sampai T kuasa 4, T kuasa 5. T kuasa 3 saya ada jumpa. Okay, hopefully lah yang masuk dalam test dan final tidak sekompleks T kuasa 3 dan ke atas. Kalau T kuasa 2 tu saya rasa doable lagi lah sebenarnya. Okay, so that's all untuk hari ni punya kelas. Besok petang kita continue lagi. And kalau you tengok dalam slide ni ada exercise. Okay, ini exercise 4 ni lebih mudah sebab you tinggal nak guna V equals to L didt. As long as you know how to read I, you should get lah the answer ni. And then exercise kelima dia lebih kompleks. Dia bukan lagi minta I ataupun W ataupun E tadi kan. Dia minta semua graf.
I dia minta, P dia minta, E ataupun W pun dia minta. Memang nak kena buat semualah. Kalau kes macam ni. Tapi kalau dalam test atau final keluar soalan macam ni, saya rasa soalan ni saja dah mungkin up to 20 ke 30 markah dah ni. Okay, so saya tak expect this kind of question akan keluar. Okay. Sebab banyak lagi benda boleh tanya kan. Jadi kita akan stop sampai sini dulu, okay? You can try and do it macam sebelum ni untuk kapasitor juga. Soalan exercise, jawapan ada. Ni memang jawapan dia lah. Cuma jalan kerja tak ada dalam slide. But I will share with you later on lah. Mungkin nak dekat test nanti ke macam tu. Saya tak akan share sekarang sebab saya tahu kalau saya share, you tak akan buat. Saya nak you try dulu. And then, bila dah try, baru kalau tak dapat boleh tanya. Then, kalau perlukan bantuan, nak saya check equations, jawapan jalan kerja, calculations and all. Saya boleh tolong check. But I will eventually share. Cuma jangan minta saya share dalam tempoh sekarang. Saya tak nak unless you memang dah buat dan cuba buat, tunjuk kat saya. Kalau memang you dah buat, saya tengok jalan kerja kat mana yang dah betul, yang mana salah, baru saya akan share. Tapi saya tak share pada semualah. Okay? Untuk kalau nak cepat lah, maksud saya. Untuk share nanti tu saya share pada semua. Takkan pula saya nak pilih kasih kan. Saya pun tak kenal semua. Okay. So that's all for today's class. Sorry, ambil masa memang ngam-ngam je. Nak habis pukul 10 ni. Siapa yang ada kelas kejap lagi, saya minta maaf. Kita terpaksa tapi nak break buat apa? Pergi toilet lah kan. Minum pun tak boleh. So we'll see. Okay. Yes, you, yes, we. Soalan? You ada nak tanya apa-apa ke? You angkat tangan. Madam mana bagi, madam? Apa dia? Slide ni, madam. Aha. Madam ada bagi? Tak ada dalam hotel. Siapa saya yang download. belum? Dia sampai ni je, madam. Sampai series kapasitor saja. Induktor dia tak ada Ya masuk. ke? Dah check tadi ada. Oh dah. Baru update. Saya dah upload yang baru. Saya dah upload selepas kelas hari Senin hari tu, saya dah upload yang baru. Okay, terima kasih, madam. Super tu get lah. Okay. Ada soalan lain lagi? Ada. Nanti try buat ya. Okay, madam. Okay. By the way, dekat dalam author tu saya ada share juga sample tutorial. Tutorial coming from both kelas BEV dan juga kelas BEJ. You boleh tengoklah pattern soalannya macam mana. Cuma BEJ tu it's not exam-like question punya style lah. You boleh try untuk strengthen your understanding on each particular chapter. Tapi pada saya soalan dia tu dia bukan guna sentences coming from test lah. Dia lebih kepada macam general question yang bukan digunakan dalam test. You boleh buat untuk macam saya cakap tadi lah, strengthen your knowledge ataupun your understanding on the subject. Tapi untuk buat latih to be latihan untuk test tu ada yang boleh, ada yang tak boleh digunakan. Tapi saya bagi je. You dah ada jawapan kat situ, especially yang BEJ tu saya dah letak jawapan sekali. Kalau you nak buat latihan yang berjawapan lah. You kan suka buat latihan yang ada jawapan. Boleh gunalah. Kalau yang BEV tu it's coming from a previous semester punya, semester lepas punya. Jadi itu pun di-share oleh koordinator. Saya blast je lah pada you all in case you nak buat exercise ataupun tutorial yang sama dengan yang
section-section lain. Okay, cuma saya bagi extra untuk you buat lah kalau you ada free time. Right? So that's all for today. I'll see you tomorrow at 5 by using this same link. Siapa yang saya belum upload update kat Otter, tolong personal WhatsApp saya supaya saya boleh masukkan nama anda dekat dalam Otter saya. Kalau tak, memang krik-krik lah. Okay? Okay, Doktor. Okay, that's all. Thank you. Assalamualaikum. Doktor, Apa dia? esok Doktor akan record tak? Esok tak. Saya tak